Ah. Oh, suap eh. Bismillah. Tambah sah. No. Yo. Yo. That's mine. Dia punya portion dah habis. Portion awak dah habis. Ha? Inilah yang saya cakap, saya kurang perhatian sebab ni lah. Sebab benda alah ni. Sayang? Buat apa tu? Rasa macam kurang perhatian je ni. Lagi ni. Ini barang apa dah ni? Ini barang apa nama dia? Fortune Oats. Putus sarapan ke, babe? Kena lipat kain. Mengenang nasib ke, bro? Ha? Sayang? Putus sarapan ke, babe? Sedih betul. Lipat kain sampai dengar lagu tu.